Okey guys, hari ni aku nak buat ikan sambal goreng. Ha, first hampa blend hampanya bawang tu, satu biji bawang besar dengan dua ulat bawang putih tu, lepas tu hampa buh sikit cili buh kat atas, lepas tu hampa kacau. Bagi dia pekat likat macam tu, letak sikit gula, lepas tu letak sikit garam. Ha, ni aku tanya pula dua-dua putih sama kan. So aku explain lah sikit. So masuk sikit asam tu. Ha. Lepas tu letak sikit kicap manis. Lepas tu kacau-kacau-kacau bagi dia pecah dia punya minyak dia tu. Baru orang pecah pun punya bawang. Ha, putong lah bulat-bulat dia lawa sikit. Aku macam orang bujang buat. Berlemoy. So letak sikit dalam 2-3 keping 5 perut lagu tu. Tu kacau-kacau-kacau bagi rata. Letaklah ikan yang pergoreng tadi. Ha, kan senang lagu tu. Macam oi. Ha. So orang pangkat tak dalam pinggan. Ha, buatlah nasi putih sikit. Baru sedap makan. Jangan lupa subscribe resipi apa ni guys. Okay.